Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wassalamu ala man ittaba'al huda. Sejahtera buat mereka yang mengikut petunjuk hidayah. Sebelum memulakan tazkirah dengan penuh hormat dan ta'zim, peramba kepada saya memohon izin untuk menggunakan bahasa Melayu biasa. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulil Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Maha suci Engkau ya Allah, sesungguhnya kami tidak mempunyai ilmu pengetahuan kecuali atas apa yang telah Engkau kurniakan. Sesungguhnya Engkau ya Allah Maha mengetahui lagi Maha bijaksana. Aidil Adha sinonim dengan peristiwa pengorbanan Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail alaihimassalam. Peristiwa ini penuh pengajaran buat kita. Hingga peristiwa ini dijadikan sebagai satu-satunya sebuah perayaan. Bagi kita insan biasa, ia merupakan suatu pengorbanan agung, pengorbanan yang menggugah jiwa. Membuatkan kita sepatutnya bertanya kepada diri kita sendiri, bermuhasabah diri. Andai kita berada di tempat Nabi Ibrahim alaihissalam, adakah kita sanggup melakukan sedemikian rupa terhadap anak yang disayang? Andai kita berada di tempat Nabi Allah Ismail alaihissalam, adakah kita sebagai seorang anak mahu menurut perintah yang bagi manusia biasa adalah di luar jangkauan akal fikiran? Andai isteri ataupun ibu kita berada di tempat Siti Hajar, adakah mereka mampu melepaskan atau membiarkan perkara ini terjadi? Bagaimana mereka mampu mencapai tahap pengorbanan ini? Berserah diri, bertawakal kepada Allah dalam perintah yang besar ini. Bagi kita hamba Allah yang biasa, andai kita menghadapi peristiwa ini setentunya berupa ujian yang amat berat dan belum tentu iman kita mencapai puncak tawakal. Mari kita telusuri sedikit di antara sejarah pengorbanan yang telah Allah susunkan untuk Sayyidina Ibrahim alaihissalam dan keluarga baginda dan seterusnya menjadi pengajaran buat kita semua. Pertama, Allah Subhanahu wa taala telah menceritakan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang keadaan Nabi Ibrahim alaihissalam dalam surah Al-Anbiya ayat 52 sehingga 70. Seorang yang dianugerahkan akal pikiran, dilahirkan dalam keluarga yang dikenal. Ayahnya memiliki martabat yang tinggi di dalam masyarakat. Melalui akal sihat dan keberaniannya, Ibrahim menjelaskan kepada ayah dan masyarakatnya bahawasanya penyembahan berhala itu adalah salah. Sehingga akhirnya baginda dibakar, lalu Allah perintahkan api agar menjadi dingin dan sejahtera untuk Ibrahim. Jelas pada ayat 69 surah Al-Anbiya. Ayuh, mari kita hayati. Anak mana yang tidak mengasihi ayahnya? Begitulah jua yang terjadi pada Nabi Ibrahim. Menasihati dengan baik kepada ayah dan masyarakatnya. Baginda Ibrahim mengorbankan rasa kasih sayang kepada ayahnya dan kedudukannya untuk membetulkan cara fikir yang salah demi menegakkan kebenaran dan syariat Tuhan. Kedua, peristiwa Nabi Allah Ibrahim alaihissalam menerima wahyu untuk meninggalkan anak dan isteri di sebuah gurun pasir yang tidak berpenghuni. Suami mana yang tidak menyayangi isteri? Ayah mana yang tidak mengasihi anak yang diberi? Setibanya di bumi Mekah, Hajar bertanya kepada suaminya, adakah Allah yang memerintahkanmu untuk melakukan ini? Ibrahim pun mengangguk dan berdiam diri. Ibrahim dipinta untuk mengorbankan cintanya untuk bersama dengan anak juga istrinya. Lalu Hajar terima dan rela dengan ketetapan ini. Semenjak itu, Hajar mendidik Ismail berseorang diri dengan petunjuk ilahi. Kini, nama mereka tidak asing lagi. Dari cerita Hajar telah disyariatkan dalam umrah dan haji, sebuah ibadah yang dikenal sebagai sa'i. Ketiga, peristiwa kemuncak rasa penghambaan diri kepada Allah. Bagai ditanai anak dikasihi, yang dipohon dalam doa baginda dalam bersendiri, agar dikurnia zuriat ketika usia sudah disenja hari. Lalu dengan rahmat Allah dikurnia kepadanya Ismail, anak yang penyabar. Itulah yang tercatat dalam ayat 100 sehingga 102 surah As-Saffat. Bila kembali ke pangkuan mereka, sebuah perintah pula diterima agar dikorbankan Ismail anak tersayang. Sekali lagi, Nabi Ibrahim alaihissalam diperintah untuk mengorbankan kasih kepada anaknya. Cerita seterusnya memang sudah kita tahu bagaimana.
Ayyuhal a'izza, melalui sejarah ini, Allah mengajarkan kepada kita erti pengorbanan yang sebenar, iaitu adalah untuk menghapus rasa kepemilikan kita terhadap pinjaman Allah di dunia. Ayah Nabi Ibrahim merupakan pinjaman dari Allah. Kemasyhuran yang dimiliki juga pinjaman dari Allah. Hajar, isteri Nabi Ibrahim, juga merupakan pinjaman Allah. Ismail alaihi salam pun juga pinjaman dari Allah. Ayuh, mari kita mengambil pengajaran. Mari kita bermuhasabah diri. Setiap kita adalah Ibrahim. Ayah, Hajar dan Ismail kita mungkin jawatan. Ayah, Hajar dan Ismail kita mungkin harta kurniaan. Ayah, Hajar dan Ismail kita mungkin keluarga yang disayang. Ayah, Hajar dan Ismail kita adalah sesuatu yang kita sayangi dan kita pertahankan di dunia ini. Nabi Ibrahim tidak diperintahkan oleh Allah untuk mengorbankan ayah Hajar dan Ismail. Akan tetapi, baginda hanya diminta oleh Allah agar menghapus rasa kepemilikan terhadap kurnia pemberiannya ini. Melalui tiga sejarah Nabi Ibrahim tadi, lihatlah bagaimana Nabi Ibrahim mendidik keluarganya, berbekalkan takwa dan iman pada kebenaran buat Yang Maha Esa. Kisah Nabi Ibrahim dan keluarga baginda mengajarkan kepada kita erti pengorbanan yang besar, pengorbanan yang jarang kita bincang dan persoalkan, yaitu pengorbanan perasaan dan rasa kepemilikan. Kerana hakikatnya, kita semua adalah milik Allah semata. Maka benarlah sabda junjungan, tidak ada amalan yang dilakukan oleh anak Adam pada hari An-Nahar, iaitu Aidil Adha, yang lebih dicintai oleh Allah selain daripada menumpahkan darah, yakni binatang korban. Sesungguhnya ia akan datang pada hari kiamat dengan tanduknya, bulunya dan kukunya. Dan sesungguhnya darah tersebut akan sampai kepada redha Allah Subhanahu wa taala sebelum ia jatuh ke bumi. Maka bersihkanlah jiwa kamu, yakni dengan berkorban, hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam At-Tirmizi. Maka benarlah firman Tuhan, daging haiwan kurban dan darahnya itu sekali-kali tidak akan sampai kepada Allah, tetapi yang sampai kepadanya adalah ketakwaan kamu. Demikianlah dia menundukkannya untukmu agar kamu mengagungkan Allah atas petunjuk yang dia berikan kepadamu, dan sampaikanlah kabar gembira kepada orang-orang yang berbuat baik. Surah Al-Hajj ayat 37. Sekian. Aqulu qawli hadha. Sampai di situ sahaja perkongsian tazkirah saya. Wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Dan saya bermohon keampunan Allah yang Maha Agung buat diri saya sendiri dan habis kita semua. Wabillahi taufiq wal hidayah. Dan bersama Allah jua segala jagaan dan segala petunjuk. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.